Tu stand. Stand. Tu kau pun. Cantik dia. Tapi mama punya kamera kat sini, dek. Dah tengah. Eh, tak buat. Oh, sama sama handphone. Besar, dek. Ini kat kamera mama dengar dah. Ya ke? Bukan kan? Boleh. Itulah salah handphone lah tu kot. Handphone ni kot. Dari dek. Betul lah handphone tu kot. Tak, bukan handphone tu. Handphone tu kot. Mak tak faham dek. Mak tak faham. Tak faham. Buat adik beli handphone untuk mama ke? Kecil. Tak lah orang tadi ada orang bagi. Dia tinggal kat depan. Ada orang tinggal yang pun tadi kat depan. Thank you, dek. Untuk Allah panas, banyak. Dari Sabrina, Alung, Kak Nga, Kak Cik, Aiman. Handphone je, bukan kereta. Thank you, Atomo. Thank you, Kak Cik. Thank you, Kak Nga. Thank you, Evan. Kau wakil asli baik. Tak on lagi. Mana nak on? Kenapa tak tahu?